Kau apa tahu? Kau apa tahu? Welcome back. Welcome back kau. Welcome to the new episode of Kau apa tahu? Membawa kami kepada episod yang seterusnya. Dia tukar baju. Saya orang tahu juga. Baju minggu lepas bawa pakai ini. Hah? Baju Orang minggu tahu lepas. juga bahasa 1 minggu kita rekod 2 kali. Janganlah kasih ketara, Pak. Hah? Janganlah kasih ketara. Effort tu yang penting. Kita belum ada penaja lagi. Mana lah Okay. kawan. So before this kita cerita serius. Hari ini kami mau bercerita something yang close to us, close to our heart. Betul. Sebab kami mau bercerita something yang kami suka buat. Ya. Saya mau tanya Tora lah soalan ini dan juga kepada anda di luar yang suka buat benda ni. Kenapa kau suka travel? Oh, ini since kau nampak yang last episode aku ada cerita pasal aku sudah pergi Betul. Pasal kau Terbang. umur 13 tahun kau sudah pergi travel kiranya. travel lah kan. Lepas tu yang setahu saya lah semenjak kau cuti tanpa gaji di pekerjaan kau yang sekarang ini, Yeah. sudah kau rejoin balik, kau banyak travel. Macam Di luar 4-5 negara kan? negeri kau travel kan? Negara kau travel, betul? Ya, ya. Okay. Soalan saya pertama sama kau. Kali pertama kau naik kapal terbang bila? Kali pertama aku naik kapal terbang itulah yang aku time sekolah di Semenanjung tu. 1998. 98 tingkatan 1. Kau pergi sendiri kan macam mana? Sebelum itu mula-mula tu mama aku hantar lah. Okay. Mama aku hantar, lepas tu bang aku sendiri sudah. Hmm. Kan dulu kalau macam contoh kalau kau di bawah umur macam 13 tahun kira Betul. bawah umur bang. Betul. Kau akan kena kasih pakai yang Tag, macam ya. tag tu kan. Kena hantar tu kan. Itu 2 kali saja kalau nak silap aku. Lepas tu aku sendiri sudah bang. Pandai sudah. Pandai sudah aku. Oh. Dan sebenarnya kalau mau cerita pasal kenapa suka travel, memang daripada kecil lagi memang aku suka jalan-jalan nih. Cuma waktu tu kira macam travel juga lah. Bongawan lah. Daripada Bengawan pergi Sandakan, pergi Tawau, naik van. Travel. Pakcik aku, uncle aku punya van. uncle kau Uncle bawa. aku punya van. So macam kamu pergi tour, pergi Sandakan. Iya, pergi Sandakan, pergi ini bang. Berapa daerah kita? 26. Lebih kurang 26. Berapa boleh katakan semua di Sabah ni kau sudah pergi? Semua tempat sudah pergi kecuali yang pedalaman-pedalaman lah. Contoh, Tapi kalau macam handalan-handalan kita dulu macam Sandakan, Tawau, Yang base besar-besarnya ni. Batu, Semua sudah. Tapi Sandakan 96 tahun 96. Kau pernah pergi? Kerja berapa tuh? Ya. Aku Naik sudah. van bang. Aku ndak pernah pergi Kunak sama Kunak saja. Tapi baru-baru ni aku Kau pergi terpilih sendiri? Kunak. Jadi Kau pergi sendiri? komplit sudah kalau di Sabah ni. Tapi Nabauan, Tenom semua. kalau macam kau sendiri kau start, kalau macam aku tingkatan 1. Okey. Baru aku first naik kapal Okey. terbang kan. Mm-mm. Dan selepas tu dia membawa kepada aku punya keinginan untuk terbang ke sana kemari lagi. Okay, which Kalau macam kita kau? akan cerita kenapa lah nanti. Ya. Okay. Kalau kau? Masa mama aku mengandung aku. Janganlah buat terlampau begitu, bah. Kau mana mau kalah kan? Jadi tak boleh kena kasih kalah. Yang aku boleh ingat lah KL umur 5 tahun 6 tahun kali ya. Yang aku boleh ingat. Aku tak tahu Okay. kalau sebelum tu, tapi aku ingat tahun 88 89 which aku baru 4-5 tahun. Ada kami pergi KL sama mama aku semua. Itu antara yang paling aku boleh ingat umur muda aku lah. Tapi yang betul-betul aku ingat pergi overseas first time tahun 1991 masa aku darjah 1 pergi Filipina sama pergi Seoul, Korea. Darjah 1. Darjah 1 bang. Tahun 1991. Aku rasa dulu kali ada juga mama aku bawa bah, tapi Janganlah mau kalah. Ngalah lah sikit. Nak mau kalah pula. Okay. Okay. Oh, so ya, kau lepas tu memang kau minat sudah mau travel? Tak lah, ke umur-umur atau budak ni mungkin masa tu ndak juga bilang yang macam mesti kita pun mana ada duit. Tunggu je lah, menunggu je lah. Tapi okay, aku kasih tahu kau daripada tahun 91 tu sampai aku tidak pernah pergi overseas lagi dari 91 umur darjah 1 tu sampai aku usia 22 tahun. So within that 10 Lama 15 juga. years tiada. Tapi selalu lah kalau macam bila ingat-ingat masa zaman kecil, bestnya pergi Korea. Pasal aku ingat masa pergi Korea tu winter. Kan kau Kena lagi wayang itu? time tu belum lagi famous wayang-wayang ni. Drama-drama tu belum lagi? Yang aku ingat kau tahu apa? Kita time tu gila bola. Aku ingat bila aku pergi Korea, pergi Seoul tu, diorang ada live main bola budak-budak bawah 15 tahun di TV. Itu yang melekat di otak aku. So, and also benda yang best is kau tengok something yang different daripada apa yang ada di Malaysia, Pak. Kau macam yang wah, ini lain Macam kalau kau bilang KL sama KK, lebih kurang kan? Kau boleh relate. Mungkin lah sekarang LRT, MRT semua tu lah. Tapi kalau zaman-zaman tu kau boleh relate. Tapi bila kau pergi overseas, kau rasa macam yang wah, ini tiada kau. Besok weather sejuk kan. Macam yang sejuk kau. Tapi kau macam tak main kan dalam negeri ni kan?
Enggak lah, main juga bang. Aku punya hobi-hobi ni antaranya juga adalah travel is try everything. Naik train daripada KL ke Perlis. Oh, macam KL yang ke baru-baru Perak. kau Betul, Oh, betul. okay. For your information guys, kenapa kami mau cerita pasal kau suka travel sebab satu macam saya cerita tadi, it's close to our heart. Nombor dua, we want to encourage people. Di episode sebelum ni kami ada cerita go travel. Saya selalu cakap sama budak-budak ataupun orang-orang yang saya jumpa, macam mana kamu improve yourself, macam mana kamu mau dapat happiness in diri sendiri tu, pergi travel dan tengok the world. So di sinilah kejadiannya kenapa topik ini kami mau utarakan today. Kau ndak tahu kenapa aku ndak pergi travel lama, lepas tu baru start kan? Bungawan. Baru start lagi kan? Pasal kau di Bungawan lah bang kan? Enggak lah juga, nanti enggak lepas tu juga. baru kita cerita kenapa. Okay. Pasal episode lepas kau cerita kau quite good life in terms of working in the government sector yang ada juga duit, boleh juga aku rasa kau ni kumpul-kumpul dan pergi keluar overseas. negara ke gimana kan? But kenapa macam yang kau ndak pernah tersemat di hati mau I want to go here tahun ini, ujung tahun ni aku mau pergi UK contoh. Kenapa? Oh, kita ada break-break ni. Tiada break lagi. Terus belum lagi. Ini baru 5 minit. Kita akan mau break. Okay. Aku kalau dari segi aku dulu ada persepsi, Pak. Aku ada persepsi satu yang hanya orang kaya-kaya saja yang akan pergi travel. Okay. Sebab dalam masa yang sama bila aku tengok kalau mau pergi luar negara kau kena belanja duit yang banyak apa semua kan. Dan aku pula waktu aku bekerja, aku selesa dengan, kan aku cakap sebelum ni, aku selesa dengan apa yang aku ada. And then kalau aku pergi travel pun dengan family, Apa yang kau ada? naik kereta saja. Oh, okay, pergi mana, pergi Sanakan ke, pergi anu ke, macam tiap-tiap tahun pergi Kundasang ke. Ya, pergi, barbecue. Ya. Okay. Pergi Labuan ke. So sebabnya aku ada persepsi yang kalau mahal. Kalau pergi mana-mana mahal. Itulah. Reason dia. Okay. Kenapa? Okay, Ya. kita skip sikit. Okay. Sekarang kau banyak travel sudah. Persepsi kau tukar sikit kah ataupun sama juga masih mahal? Totally bertukar. Which kita akan cerita kenapa bertukar. Tanya terus lebah, kenapa bertukar? Okay. Aku mau relate sedikit dengan apa yang aku punya persepsi itu dengan kau sendiri. Okay. Betul kah? Kalau orang kaya-kaya saja Travel mahal. Ya. Aku rasa semenjak wujudnya low cost airline ni sebenarnya everybody can travel. Betul tu tagline tu sebenarnya. Sebab in the 90s memang mahal. So maksud tu masa yang aku pergi tu kayak lah. Betul lah. Orang kaya-kaya saja yang boleh in pergi the travel 90s ni. I tell you memang mahal sebab flight ni limited. Lepas tu yalah mahal lah tiket time tu. Tapi aku rasa semenjak era 2000 semua boleh terbang. Low cost airline banyak, connectivity lagi banyak, especially di Sabah. Kenapa dulu di Sabah especially lagi mahal? Dulu kita bukan international airport, kita international airport tapi tidak banyak flight keluar pun. Paling-paling pergi, aku tahu dulu pergi Hong Kong, Korea, itu pun melalui Manila. Tapi sekarang ni banyak direct flight pergi situ, pergi sini. So aku rasa everyone pun boleh. Dan tiket pun tidak ada makan puluh-puluh ribu atau ribu-ribu. Betul. Kadang-kadang pergi Jepun kau beli 800 one way. Contoh, okay? So tidak, aku sangkal sekali kalau bilang mahal. Satu lagi, okay itu baru flight. Tapi hotel di situ, saya bagi contoh, saya pergi dengan kawan-kawan group of boys. Orang bilang tu plan ramai-ramai pergi ke Japan. Okay? Kami bayar kami punya hotel ataupun Airbnb kami satu malam RM600. Kami ada dalam 7 orang. Bayar dalam RM80 lebih satu orang. Kira murah Kira lah. okey lah RM80 satu malam kan? Dan kau kena pandai macam mana untuk atur untuk dia tidak jadi mahal. Kalau kau jenis yang main book saja hotel 600-700, mahal lah, kemahalan lah kau orang. Buat research sikit lah. Itulah aku punya persepsi sejak sekian lama. Okay. Dan menyebabkan aku stagnan di satu tempat. Tinggalkan kawan-kawan kau yang lama. Diorang yang buat kau rasa ni jumut. Janganlah, itu macam negatif sikit. Tapi bawa kawan-kawan kau yang lama untuk berubah begitu kan. Ini kalau government dia memang begini. Iyalah. Okay, tapi why kau begitu? So, apa pengalaman yang membuat kau aku tak tahu lah. Kadang-kadang kan benda ni dia macam sesuatu yang tercetus di dalam hidup aku. Okay. Barulah menyebabkan aku. Apa yang tercetus dalam hidup kau tu? Kau cerita sikit. Tahun 2023 kau travel aku rasa lebih daripada 5 countries out of Malaysia, betul? Okay. Dia bermula dengan aku buat Torabola. Torabola. Okay. Sebelum ni aku hanya pergi buat di stadium saja. Ya, di Semenanjung dan di Sabah. Di stadium Sabah saja. Oh, Likas saja. Likas saja dulu. Selepas aku terfikir
sesuatu yang perlu dibuat untuk kasih expand lagi itu platform aku tuh. Masa tu head of media marketing Sabah FC yang approach kau kan supaya macam Belum tolong lagi, kan? belum lagi ya, belum. Head of media marketing Sabah FC siapa time tu? Mana tahu je lah cakap apa. Oke. Oke, jadi selepas aku rasa macam sesuatu yang tak berapa happy dengan kehidupan, aku yang biasa, jadi saya pikir perlu untuk saya buat sesuatu yang happy. Okay. Jadi salah satunya adalah untuk travel ke mana-mana, bermula dengan stadium untuk Stadium tour. Iya, Okay. betul, stadium tour dengan untuk dekat dengan So mana stadium yang sudah kau visit di Malaysia melalui Tora Bola? Johor, Okay. SSI, Paroi, Negeri Stadium Sembilan, Darul Aman, Darul Stadium Aman. Bandaraya Pulau Pinang, Angjebat Melaka, Okay. Stadium Kelantan, Kelantan. apa tu? Sultan Muhammad keempat, MBPJ. MBPJ di Selangor, Okay. Stadium Ceras, Curas. Okay. Bukit Jalil, Okay. Bukit Shah Jalil. Alam, Shah Alam. Tolak ini Tora siapa? Bola bah. Iyalah, Bukit Jalil iya. Tora Bola kah? Tora Bola bah. Iya. Malaysia pula kita tengok tu. Oh iya. Okay. Lagi Lepas tu Tolak Perlis Kuching. Kuching Sarawak pun belum. Almost semua stadium kau kan? Alright. Okay. Sebabnya Okay. sebab aku sudah mula memikirkan yang travelling ni taklah mahal sangat. So dari situ inspired lah. Jadi untuk inspired spark untuk Okay, kita cerita lagi lanjut daripada stadium di Malaysia membawa dia ke stadium di luar daripada Malaysia, di mana lepas ni kita balik dalam Kau apa tahu. Alright, kembali ke segmen seterusnya. Kau apa tahu. Okay. Kita sambung lagi. Tadi kau sudah details. Tak payah terlampau detail stadium semua kau fikir. Ya, Kita buat episod stadium. Khas kan Okay, untuk sekarang stadium. kita mau tahu kenapa kau suka travel. 2023 daripada seorang yang travel di Malaysia di Sabah saja. 2023 ada 4-5 countries kau pergi luar daripada Malaysia. Kenapa? Apa orang bilang tu positivity yang membuat kau macam yang aku mau lagi travel. Kenapa? Ya, dia mahal sebelum ni. Okay. Sebab sekarang ni bila saya sudah start travel, yang stadium tu saya sudah start rasa yang tidaklah mahal sangat. Okay. Yang keduanya adalah Boleh diatur lah Ya, boleh maksudnya. diatur, boleh. Yang penting kau pandai adjust timing saja. Okay. Masa. Tapi aku realize yang bila aku pergi ke tempat-tempat tu, dia different tempat, different environment, different vibe, different culture. Okay, aku terus pinpoint 2023 Okay. kau ikut Sports Visitors Soccer Clinic. Yes, Okay, itu USA. tidak dibayar lah sebab kau dapat opportunity itu. Betul. Pergi US. First time keluar daripada Betul, kontinen bro. Asia. Orang kampung bro. Dari Bungawan lah. Dari bahasa Bungawan. Dari Bungawan pergi USA. Okay. Macam mana? Kau cerita kau punya pengalaman pergi Philadelphia dan juga Miami itu. Aku satu, of course dream come true lah. Sebab aku tak pernah mengimpikan sangat yang aku boleh sampai pergi US. Okay. Tapi kebanyakannya aku tengok dalam filem saja. Film-film apa semua yang Will Smith tu kan, Philly kan. Smith, Lepas tu Rocky. bila aku pergi sendiri di sana, aku rasa sesuatu yang sangat berbeza dengan kita dari segi culture. Okay. Dari segi culture dan ada aja benda-benda yang macam kita nampak remeh benda tu kan. Macam contoh lah macam tong sampah apa semua kan. Tapi still boleh jadi macam contoh kita. Kalau kita cakap pasal CSR ke apa kan. Kalau kita mau buat CSR, kan kita selalu datang pergi cat-cat apa. Klise lah benar-benar. Pergi surau ke pergi mana kita mengecatkan. Tapi macam di sana, dia satu benda yang simple saja. Dia letak peti sejuk saja. Bro, di tepi jalan. And then siapa, macam kira macam food bank juga. Okay. Tapi bukan sebab itu. Tapi dari segi culture tu yang kita boleh belajar sesuatu. Positif. So, aku tahu kau akan tanya soalan ni sama aku balik. Kalau kau apa pula yang kau learn? Nah, Jadi aku tanya lu. lupa. Aku tanya. Okay. Macam so itu bila itu macam aku lah. Sebab aku nak mau je cerita pasal aku sangat kan. Kau penting juga. Sebab tadi kau dari tahun 91 bro, kau sudah pergi. Tanya saya tu. Kalau kau apa? Kenapa? Dah bini. Aku yang tanya ni. Aku yang tanya. Okay, dari tahun 91 lepas tu kau kira jauh jarak dia. 2006 lepas tu baru ni kan. Lepas 2006 tu pun terus dia kalau aku tengok IG kau tu. Kau boleh kau ni jadi wartawan lah. Okay, kalau aku tengok IG kau tu, macam selepas tu setiap tahun sudah kau pergi luar negara. Nggak, aku mau pinpoint yang tadi kau cakap tu. Yang kau bilang tu macam bila kau pergi Philly, kau nampak ada satu tempat tu diorang kasih tinggal icebox di siring jalan. Ya, betul. Dan bila buka icebox tu ada sayur, ada ini, ada roti. Jadi siapa-siapa yang susah, hidup susah ambil saya di situ. Yes. Dan community di situ pun sudah tahu ini tempat kita sedekah makanan kita. Dan yang orang anu ndak akan ambil. Ya. So ini benda-benda yang kecil yang
nampak kecil tapi macam aku sendiri things yang aku impress dan try to bring back di negeri sendiri. Tapi enggak lah, Icebox. Aku daripada segi apa yang aku kerja lah. Contohnya macam dulu aku sama bola, benda-benda yang aku nampak. Aku ambil satu contoh. Travel pergi Bangkok. Nampak di kerusi season pass tu diorang tulis benombor, tidak pun pakai yang hebat punya, just melekat gitu. Oh, kau sudah pergi Bangkok kan? Kau sudah pergi Bangkok? Lampau lebih US sudah Bangkok. Okay. Jadi itulah yang aku bawa dulu bila bekerja dengan Sabah FC, buat di Stadium Likas. Simple thing, tapi benda-benda begini yang kita So bila kau travel ni, bukan setakat travel, tengok, enjoy, oh syok. Tapi apa yang kau boleh bring back and install ataupun introduce in your own community. Begitulah. Benda-benda begitu. Jadi selepas 2006, lepas tu kau tak pernah miss banyak. Jangan belum lagi cerita kau sambung Philadelphia. Ya. Okay. Bila aku kasih tahu kau, Raim, kau lepas ikut pergi, apa perasaan kau? Aku mau tahu perasaan kau. Pasal bila jumpa dia, bila kasih tahu dia macam action tu bilang, oh betul bro. Okey bro. Tapi di hati dan yang kau kasih tahu di rumah macam mana? Okay, bila kau tanya aku tu, kau daripada aku kau mau gak ini? Of course lah, ada dokumen-dokumen yang kau minta kan, macam profile apa semua tu kan. Aku macam percaya tak percaya juga. Tapi since aku pernah nampak yang kau pernah juga pergi US melalui program US Embassy. Kau ingat aku ni scammer lah gitu, gembirang dia. Adalah sikit kan waktu itu. Mana tahu mau pasal ramai yang budak-budak lain aku bawa pun ada juga bilang, bapak dong bilang, kena scam kau ni. Itulah. Jadi aku rasa macam, biar betul kan. Tapi itulah bila kita mau yang hitam putih, black and white kan. Jadi itu yang aku minta. Kalau ada surat apa semua. Kita bukan main cakap sih bang. Kita bawa. Kita tunaikan. Jadi bila sudah kau cakap tu kan bro, aku tanya orang rumah apa semua kan, terus macam wow. Ambillah ini masa dia. And then lepas tu kan macam aku government servant kan, cuti bukannya banyak sangat kan. So aku sudah start selepas tu macam mana cara dia mau pergi luar negara dengan tidak ambil cuti. Adalah cara-cara dia. So start daripada sana semuanya jadi sejarah lah. Aku mau kasih tahu kau sekarang kenapa salah satu sebab Tora saya pilih untuk pergi ke program itu adalah sebab Tora bola. So itulah saya bilang episod kita lepas, saya recap sikit. Bila kau buat diri kau nampak di luar, you let yourself like orang bilang tu available dari segi apa platform sekalipun, even as simple as posting kau on Instagram, kau buat orang macam okay deh. Aku setuju. Bila kau cakap begini, makna dia menepis. Sorry kami lari sikit daripada topik travelling. Masih okay. Kira menepis persepsi aku yang aku travelling ataupun siapa-siapa mau travelling mesti banyak duit. Meaning to say, ada avenue lain, cara-cara lain. Macam aku pergi US melalui opportunity yang itu, tanpa keluar duit pun kita still boleh keluar begitulah kan. Okay. So US, Miami, kau ke mana lagi? Japan 2023. Dari Japan itu kami ramai-ramai. Okay. Dan lepas tu kita pergi UK. Okay. Itu kami buat Stadium Hunter. Terima kasih kepada sponsor juga. Yes. Okay. Brunei. Okay. Brunei pun bola juga. Indonesia. Okay. Yes. Indonesia pergi mana? Kan kita pergi Stadium Hunter juga di Bali. Oh iya di Bali. Kami ke di Bali. Lupa. Okay. Lagi. Dan kau sama family pergi Thailand. Pergi Thailand road trip. Bawa naik jalan darat. Terima kasih juga. Kami ke Singapore. Ini antara opportunity yang dapat sebab you make yourself out there available. Betul. Jadi memang travel membuka minda dan kepala otak kau yang sangat. Tapi macam kau mungkin kau biasa sudah kali bro benda ni. Tapi masih kau okay, dari segi excitement kau macam mana? Kau punya rasa excited tu. Aku kisah kau dalam aku memang daripada start aku travel 2006 tu yang aktif sampai sekarang itu adalah benda yang setiap tahun ataupun setiap beberapa bulan aku look forward tu. Contoh, kita balik daripada Singapore bulan 2, aku look forward, okay apa next aku mau pergi. Terus stop bini aku, mari kita pergi Tokyo. 4-5 hari pun jadilah atas alasan anniversary. Tapi betul lah kan, yalah. Sudah balik ni kan, sudah habis puasa ni, aku fikir gimana mau pergi next. Aku sentiasa benda yang membuatkan kau macam minyak. Kau faham? Ya. Refresh lah, macam refresh lah kan. Macam isi minyak. Itulah isi minyak aku travelling. Jadi kalau kau pergi ke macam aku, of course aku punya rasa excited tu because aku tak pernah pergi tempat tu. Okay. Contoh lah kan, kalau mau pergi Filipina ke lepas ni kan,
Aku tidak pernah pergi. Okay. Tetapi macam kau sendiri yang aku dengar kau sudah pergi Jepun berapa? 10 kali? 8 Jepun kali? 10 kali, 10 UK kali. 9 kali. Dari segi perasaan kau tuh, kau tidak rasa benda tu Tetap jadi macam excited. biasa sudah? Tokyo ataupun Japan itself is one of my favorite city, one of favorite country. So macam saya pergi Jepun 7 kali sebelum tu di Tokyo saja. Semua duit sendiri kah? Dah maksud aku dah sponsor ke apa tidak? Kali pertama saya pergi dulu is untuk ronda 360 darjah Okay. travelog. Lain daripada tu is semua sponsor, semua bayar sendiri. So 7 kali saya pergi Japan, semua Tokyo. Lepas tu kali ke-8, kali ke-9 barulah saya macam yang kenapa aku di Tokyo ni. Beli itu Shinkansen punya pas, dan kau jalan naik motor pula, naik Shinkansen lah, naik train. Turun pergi Kagoshima, semualah Hiroshima, baru macam besar pula Japan ni, lagi banyak tempat-tempat yang best kau mau pergi. So kau always ada curiosity untuk explore dan tengok orang, tengok budaya, belajar ini, belajar itu, dan sangat best, sangat best. Kau pergi US, kau pergi UK, vibe dia sangat different dengan di Japan, di Indonesia, di Thailand, betul? Betul. Tapi tidak semestinya yang kita mau buat comparison kan? Ya, tidak. Sebab ada juga orang cakap yang kalau kita pergi tempat tu dia memang begitu, dia berbeza, tidak boleh lah kita samakan gitu kan. Tapi by saying that, saya sangat enjoy travelling di Malaysia juga. Orang akan cakap kau kabar ni macam kau kabar orang ni. mesti ada akan tanya macam semua overseas. Apa kat Malaysia, visit Malaysia kot. Guys, saya sudah pergi seluruh Malaysia. Itu yang saya mau cakap, saya sudah pergi. Alhamdulillah dengan bola sepak juga, daripada bermain dulu bawah 19 apa semua, dan juga saya sendiri. Saya pernah ambil train daripada KL pergi ke Perlis just for the sake of naik train, contoh. Semata-mata? Ya. Okay. Saya suka train travel. Saya sangat suka train travel. Ke Ipoh baru-baru ni dengan family, drive ke Penang. Kau drive? Kedah. Jarang pula kau. Macam dulu. Oh, masa aku di KL dulu dah. Sekarang ni macam rasa bos-bos sudah, kau lah yang drive kan. Ya, so there's a lot of avenues ataupun ways to travel, dan kamu yang membuatkan dia murah atau mahal. Macam mana aku boleh cakap begitu? Sekarang senang daripada segi semua di your fingertips. Kau boleh Google, kau boleh pergi website, Instagram, Airbnb, kau cari. Jangan malas, itu saja dia package. Bila kau Google, kau check, kau compare, kau baca orang punya komen, kau tengok itu connection. Ini yang membuatkan tempat itu mahal dan murah. Satu lagi contoh, kenapa saya bilang boleh murah travel ni. Ni especially bila saya muda lah. Saya suka buat kawan. Oh, okay. So saya pergi Nepal. Saya pergi Nepal trekking trekking Pokhara punya ni. Saya tidak pergi base camp, tidak. Dalam trekking tu ada 12 orang kami, ada orang Germany, UK dan sebagainya. Saya berkawan-kawan sama dia orang, ambil tukar-tukar number. Ada satu ni nama dia si Michael Neisler. Kawan saya sampai sekarang orang Stuttgart di Germany. Dia pun gila bola. Ada kaitan dengan Michael Lansdorff? Tidak, dia Michael Michael Neisler namanya. Michael Lansdorff kalau tidak salah Denmark bahkan. Kau pun sama juga, salah juga sih. Ini Germany, orang Stuttgart. So kami keep in touch gini 2013. 2015 saya pergi Germany. Ada kerja. Tapi terus saya stay back. Saya bilang alang-alang sudah di sini, saya bilang saya tour lah Germany dalam 1 minggu tu. Jadi kenapa boleh jimat kos? Saya kontak Michael. Hi Michael, I'm in town, bro. Don't book any hotel, stay at my place. Kau tinggal lah di rumah dia? Tinggal bang. Dia bawa aku tour Stuttgart tu. Tour guide unofficial aku. Dia ambil cuti 2 hari, dia jadi tour guide saya, bawa pergi. Kebetulan dia ni NBU Stuttgart. Macam kawan kita. Stuttgart, dia ada kunci dalam Stuttgart Stadium. Bawa, dia tahu saya gila bola, dia bawa saya pergi dalam, this is our ni Curva Farish, dia bawa. Kau ada juga lah macam offer kamu bayar minyak ke apa, ada juga bayar lah. Kita offer lah kan, rumah dia, kita belanja makan. Okay. Rumah dia pun makan dah halal takut, jadi kita makan lagi luar kan. So ini salah satu contoh dia. You make friends through travel. Kau jangan yang pergi-pergi tengok-tengok, suka-suka happy-happy pulang. You know, cerita, bila keluar tu cerita, tanya budaya orang, have conversation with the locals. Ini the best way to travel. Aku setuju pasal yang ini, macam contoh mau kasih tahu kamu macam waktu kami pergi bukan. Waktu kami pergi US kan hari itu. Tiba-tiba ndak tahu out of nowhere kan, tiba-tiba macam kau bawa yang malam tu kita ronda di Miami last tu. Ndak tahu dari mana punya ada orang sana, tiba-tiba rupanya dia bilang dia punya kawan. Sekarang aku tanya macam mana kau boleh berkawan? Itulah melalui Brian.
Si Siapa Brian. namanya dia tuh? Brian. Dia jadi kami punya mutawif Ya. di sana. Brian ni saya kenal 2019 masa saya pergi program IVLP di US juga. Dan dia bila dia tahu saya pergi US sekali lagi 2023, dia terus kontak Farish, I'm in Miami, make sure you meet me. Kawan-kawan ni guys, bila travel ni, kau buat connection this and that, sangat-sangat membantu. Dia orang ni sangat-sangat suka. Dan saya, sampai sekarang even, okay, I keep communication in contact with macam, saya bola kan, Kitman bang. Kitman, kita travel di UK baru-baru ni, kita ambil contact number dia, sampai sekarang masih contact, kadang-kadang tukar baju. Ini adalah benda-benda yang membuatkan kita macam inspired dan seronok untuk travel. Tapi yang langsung aku nak boleh yang aku langsung tak terfikir macam mana boleh jadi itu adalah bila kita pergi Singapura. Okay. Last time kan? Okay. Yang kita save makan malam kita. Kami So, dapat kita jumpa dapat Fahmi. jimat makan malam. Okay. Jumpa Fahmi kawan Farish di Singapura. Dan- Saya tanya dia, berapa lama kau kenal, macam mana kau kenal dia tu? So Fahmi ni saya kenal bila saya pergi tengok Sabah main lawan Hougang. Bulan 9 tahun lepas, tahun 2023. Saya dan wife saya jalan-jalan terus di Singapura. Limpas kedai dia, curbside dekat area di Singapura lah. Terus pergi atas, tengok-tengok kedai dia, kedai baju, jual jeans. Last-last bukan juga kami membeli, kami bercerita sama dia. About politics, about life in Malaysia, comparison. Dia ni yang suka travel, about everything lah. Everything. And then kami keep in touch. Dia pun tahu pasal Sabah. Dia suka visit Malaysia. Dia suka travel juga. Suka travel. Lepas kami keep in touch. Follow each other on Instagram. Dan bila kami, saya dan Tora disponsor oleh AirAsia ke Singapura pada bulan Februari. Betul. Saya keep in touch sama dia. Bro, I'm in town. Mari pergi makan. So, benda-benda ni yang buat sebenarnya. Enggak lah mahal kan. Betul. Okay, so saya rasa kita break sekejap. Betul? Okay. Pasal Flan balik-balik sudah tengok macam tengok-tengok gitu macam mau mati sudah ni. Okay. Lepas ni kita kembali mungkin sedikit konklusi kenapa kau suka travel dan kenapa kamu patut travel tentunya dalam Kau apa tahu. Kau apa tahu? Kembali lagi. Kami hari ini bercerita tentang Travel. kenapa kau suka travel. Ya. Saya sudah bercerita kenapa saya suka travel. Betul. Rahim pun sudah cerita kenapa dia suka travel. Jadi apa kau punya soalan tadi tu? Ada lagi pasal kalau kita pergi travel macam aku sendiri lah, ini kawan-kawan punya cerita. Okay. Kau suka travel satu orang kah ataupun Ini grup. ramai-ramai ini grup Okay. kan? Macam kau personally macam mana kau rasa? Saya dua-dua saya suka. Saya ada momen yang saya suka book tiket sendiri, keluar sendiri, atur kehidupan sendiri. Sebab sometimes in life or in traveling you need that moment. Your Kena alone explore time lah. moment. Yes, to explore. Saya suka tu. Dalam masa sama, saya juga enjoy berjalan beramai-ramai. Kau tahu, kita pernah berjalan beramai-ramai pergi Okay. Jepun, pergi UK, pergi US. Dan macam-macam perangai yang kita jumpa dalam travel in a group ni. Jadi, kedua-duanya ada pro and cons. Perangai macam mana? Maksud kau ni? Contoh dulu kalau macam traveling solo. Contoh Okay. traveling solo. Kalau traveling solo, dia punya pro adalah kau punya own pace. Kau punya own time. Kau mau lambat kah? Kau mau pergi situ kah? Kau mau spend lagi lama di sini kah? Di A daripada di B kah? Semua ikut suka hati kau. Okay. Dia punya cons adalah bila kau travel solo ni, kau sendiri saja yang kena buat decision. Kau sendiri saja yang kena atur everything. Dan kadang-kadang cost dia lagi tinggi sikit sebab macam kau tak boleh share daripada segi makan. Kadang-kadang ini antara faktor yang membuatkan dia lagi murah. Kita share lah makan ramai-ramai kan. Tak boleh bermasak-masak ni, tak boleh kan. Benda-benda begitulah. So kalau travelling berkumpulan pula, kau boleh jimat kos daripada segi tinggal di tempat yang lagi lavish atau best. Sebab ramai boleh kumpul duit ramai-ramai share kan. Macam di US, tong-tong lah kan. macam di US satu piring saja pun Yes. sudah boleh 2 orang Betul, makan. itu salah satu daripadanya. Dia punya cons adalah kau kena layan perangai kawan-kawan kau juga. Bukan kau saja. Ada yang perajuk, ada yang lambat, ada yang jenis macam bukan dia suka pergi tempat B, kau suka pergi A, dia suka pergi B saja. Ada yang suka naik train, ada yang tak boleh jalan kaki, ada yang cepat penat. Ini perangai-perangai yang Macam kau cakap aku ba ni? bukan kau lah. Adalah antara kawan-kawan kita yang begitu juga. Tapi bukan kita marah kamu mulu. Memang begitu lah. Kita kena terima. Itulah dia punya hakikat travel in a group. Situasinya lah kan. Betul. Kalau travel sama family pun, mana boleh komen hantam saya jalan semua yang kau suka. Mesti kau punya yang tua-tua, orang tua kau kan, nenek kah, even parents kah yang cepat penat. Betul. Macam aku tambah sikit lah.
Macam aku dulu kan bila aku pergi satu orang, aku akan rasa macam susah sikit bila perasaan tu pandai turun. Bila down tidak orang Bila mau siap down kau. sikit ya Tapi tidak kenapa orang kau mau kasih. travel down pula perasaan kau? Bukan, bila benda yang kita buat balik-balik. Ah. Kita akan ada rasa sikit macam Contoh? macam contoh lah kan aku buat stadium dari stadium ke Okey, stadium okey, tu, okey. aku akan rasa benda tu macam biasa saja dari segi konten Sama aja. biasa saja kan. Jadi bila ada kawan-kawan dari segi penceritaan dia lain sudah. Oh, okey. Itulah benda-benda begitu. Okey. Itu daripada kau punya perspektif. Aku punya perspektif. Lagi, Dan lepas tu bila kita travel in a group, dia walaupun masing-masing ada perangai masing-masing, tapi benda tu akan jadi funny moment yang akan diingat. Contoh funny moment yang kau akan ingat sampai sekarang apa? Contohnya macam Okay, ada aku bagi satu contoh okay. Kami jalan di Yoyogi Koen. Okay? Di Yoyogi Koen masuk pergi Meiji Jingumae di sebelah. Okay. Saya ingat lagi satu kawan saya tu bila kami sudah jalan, saya bawa ni di park yang antara famous park di Tokyo yang semua orang seluruh dunia akan visit. Berjalan. Kok Faris tu kita bukan jalan-jalan di Jepun, mau jalan di hutan ni. Penat. Itulah maksud Contoh aku kan. Padahal satu kita mau jimat kos. Nombor dua sebenarnya perjalanan masuk di Meiji Jingumae itu ada cafe di dalam yang saya mau tunjuk, cafe yang kita boleh lepak dan duduk. So benda-benda beginilah. Tapi enggak lah marah. Kita ketawa-ketawa saya macam yang layan saya layan. Kalau kau pula? Kalau aku iyalah pasal beratur mau mandi tu. Okey, ada kawan tu cakap, kita sudah set nih. Besok si Hanu nombor 1 mandi, lepas tu si nombor 2 kau. Ini perangai kami travel. Nomor 3 ni. Nomor 3, lepas tu dia pandai berubah. Last minute dia pandai berubah. Kau lah dulu. last sepatutnya jam 8 jalan? Pukul 9. Ini kena inilah. Dari segi timing lah. Tapi pengalaman kau sendiri yang pernah jumpa travel sama kawan-kawan yang sampai sekarang kau ingat? Pasal jalan kaki juga. Pasal jalan kaki juga lah. Itu sebabnya penting. Dia macam mana aja, macam kalau kita hiking kan. Kalau yang di depan tu pastikan yang di belakang ni mesti berkawan. Supaya dia sentiasa ada untuk bercerita. Motivasi dia. Sikit lagi ni. Tapi kawan tu memang itulah dia cakap. Kasih tahu Faris tu. Bukan bagi kita mau tengok hutan ni di Jepun ni. Bukan yang pandai up status Facebook dia dah. Ada juga. Ada juga. Mula-mula dia ikut. Tapi besok dia sudah tukar profile picture dia. I born to be a leader, not follower, dia bilang. So ini kalau orang-orang begini untuk travel boleh juga, tapi tengok keadaan. Yang kalau yang kena tegur terus pandai merajuk. Ada juga. Tidak bercakap. Ada juga. Tapi biarlah dia. Tapi ini macam-macam lah orang bilang warna-warni traveling. Dan kalau kembali kepada soalan topik ini, kenapa kau suka travel? Saya sendiri sangat encourage orang untuk travel dan sila tolak tepi jauh-jauh, tolak siring jauh-jauh notions traveling itu mahal. Sebenarnya traveling ni kalau kita plan, kalau kita buat kajian kita, kalau kita kumpul duit kita, kalau kita orang bilang tu kenal kawan-kawan yang sama-sama suka travel, boleh kita mampu untuk travel, insyaAllah. Macam sekarang lah kan. Betul. Kita saya rasa kalau saya sama Tora sekarang kalau plan traveling pun kami tidak ada lah yang bilang orang tu habis puluh ribu ke atau even ribu-ribu ringgit. Tidak. Kami selalu plan untuk kita selesa dalam masa sama, tidak membazir dalam traveling kami. Kalau saya mau kasih tahu orang yang sebenarnya kalau mau travel ni tidak perlu pun sampai kita mau jual tanah ke apa semua. And then cukup dengan kita expose diri kita. Kalau kita ada kemahiran, contoh macam buat video ke ataupun kita ada kemahiran, pun kita boleh terbang kemana-mana dengan kemahiran kita. Betul. Itu salah satu contoh yang baik. Dan share jenis kamu. Ini saya selalu encourage orang juga. Share jenis kamu. Kami accent je dia tu. Semua baru piano tu mau kasih tunjuk sudah. Sekarang ni paling senang kalau saya tidak travel lama, saya tengok YouTube. Saya suka betul tengok orang punya travelog. Orang share pasal restoran, share pasal sekarang ada yang even walking journey tu dia buat live, kita ikut dia walking journey. Ikut dia jalan di lorong-lorong di Tokyo, lorong-lorong macam Tembirang ke orang-orang begitu? Enggak. Kan orang boleh buat duit daripada itu in fact. Orang akan yang bagi kau tips. Ting macam TikTok live kan begitu lah. Sebab ada orang cakap kau apa tahu sikit-sikit Tembirang mau kasih tunjuk keluar kan. Modern saja bang. Kalau kau rasa Tembirang pasal sharing ni macam ke belakang lah kau, jumut lah kau, katak di bawah tempurung, lihat mata dari dalam tempurung. Gitu. Kan? Ya. So, maknanya kalau orang share
dia punya travel punya moment. Jadi kita yang menengok ni kita kena belajar lah. Hati terbuka, jangan terlampau mau sakit Betul. hati sama orang. Kamu pun boleh bilang, aku pun mau pergi tempat dia, you know. Dan satu yang paling penting bagi aku kalau macam orang-orang yang macam aku yang kerja kerajaan ke apa, kalau kamu fikir pasal duit, berapa lama sudah kamu kerja? Ambillah 1-2 minggu begitu, untuk pergilah, appreciate yourself. Sebab kalau bukan kita yang mau kasih gembira, happy-happy diri kita, siapa mau kasih happy diri kita? Itu macam soalan kawan, itu macam kawan punya kita punya tagline, kan? tagline tu kan. Kenapa kita stress? So kita Guys, pandai kasih happy diri kita. Start with kecil, tak payah pun mau pergi overseas. Start with Sabah macam Tora Betul. bilang. Kita ada banyak kawasan-kawasan menarik di Sabah. Betul. Tourism minister kan? happy kan? Kita di KK saja lah contoh kan, ada pulau-pulau di KK. Betul. Di Semenanjung macam saya bilang, kalau kamu sudah boring pergi KL saja, take a train pergi Tambun, Ipoh. Betul. Ada dia punya theme park di situ, pergi Perlis, makanan dia sangat murah dan sangat best, sewa kereta di sana. Pergi Penang ke? Ya, macam-macam benda kamu boleh buat. Kalau mau travel overseas, macam rasa-rasa ragu-ragu, takut-takut, DM kami, DM Abang Rahim, DM saya. Mana tahu kamu mau ikut pergi Jepun bulan 7 naik Mount Fuji, kasih tahu, komen di bawah guys. Sobat promo lagi ya. Kasih jadi, kita kasih jadi, okay? Itulah. So ini antara kenapa reason saya rasa traveling membuatkan minda kamu terbuka, membuatkan kamu release kamu punya stres, insyaAllah. Yes. Kita lagi apa lagi kau punya soalan? Kita simpan dulu. Sebab nanti lepas ni kita akan ada banyak lagi yang kita akan cerita. Bila lepas ni? Lepas ni. Maksudnya episode akan datang. Okay. So thank you guys. So far kau apa tahu 2 episode ni berjalan lancar. Thank you very much. Kalau ada improvement, kalau ada benda-benda cadangan, topik dan sebagainya yang kalau kamu ada di pikiran kamu, komen saja. Jangan lupa untuk like, subscribe, follow, share dan sedekah duit. Boleh kau? Sedekah duit boleh juga? Boleh juga. Pakai nombor account. Nombor account kita lah. Okay guys, so thank you very much. Jumpa di next episode of Kau Apa Tahu. Kau apa tahu? Kau apa tahu?